Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Isra wal Mi'raj ini adalah perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang penuh dengan mukjizat dan dia mengandungi banyak hikmah dan pengajaran untuk kita. Bahkan perkataan Isra itu sendiri banyak rahsianya. Perkataan dalam bahasa Arab, perkataan sara maknanya berjalan di waktu malam. Kenapa Tuhan pilih malam? Oh ini pun rahsianya banyak lah Perjalanan malam berbeza dengan perjalanan siang Orang kalau jalan karak kita ni Kalau jam waktu siang dengan jam waktu malam Lain renyah dia Renyah siang lain, renyah malam lain Malam walaupun renyah Tetapi dia adalah sejuk sikit Anak-anak pun tidur Dan malam ni pula Dia suasananya lebih romantis lagi kerana malam ini kebiasaannya dipilih oleh kekasih bertemu dengan kekasih biasanya romantiknya waktu malam betul itu orang ada candlelight dinner orang tak pasang lilin waktu siang waktu malam Adapun perkataan asra ini kata terbitan dia adalah isra isra maknanya memperjalankan seseorang di waktu malam dalam bahasa mudah bukan Nabi yang pergi berjalan tapi dia diperjalankan oleh siapa? oleh Allah Manakala perkataan Mi'raj pula maksudnya laluan ke atas. Dalam bahasa mudah, tangga. Yang mana inilah yang dilalui oleh baginda Nabi dari Baitul Maqdis pergi ke langit pertama, langit kedua dan juga seterusnya. Hadirin hadirat sekalian. Kita nak terus ke nak terus muncul Tengok tuan-tuan tak khusyuk nampak lah, saya okey je. <tong> Tunggulah sekejap ya. Saya dah biasa dah cakap mau ni. Tunggulah sekejap Nampak semua Kasih can, kasih can Hidup berbilang kaum, lah gaya eh? Tolong ansur Hadirin hadirat sekalian Banyak pelajaran Isra Mikraj ini Sama ada peristiwa yang berlaku sebelum Semasa ataupun selepas Semuanya memberi pelajaran pada kita Pada malam ini saya kecikkan skop perbincangan kita kita nak melihat sebahagian daripada peristiwa yang berlaku semasa Nabi Isra banyak pelajarannya apakah dia? pada malam Isra Mi'raj selain daripada cerita Nabi dapat perintah salat secara langsung daripada Allah Nabi juga telah diperlihatkan kepada sebahagian daripada tanda kebesaran Allah dan itu antara main objektif Isra Mi'raj nak tunjuk kebesaran Allah Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya pada waktu malam dari Masjidil Haram ke masjid al Aqsa yang kami berkati sekelilingnya apa tujuannya misi utamanya linuriyahu min ayatina supaya aku tunjukkan pada dia sebahagian kecil daripada kebesaran aku kata Allah surah al-isra ayat yang pertama apakah sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran yang Allah tunjukkan pada nabi itu kata ulama banyak hadis yang menerangkan pertama Tuhan tunjukkan sikit saja kehebatan dia pertama diperlihatkan kepada nabi tujuh lapis langit yang selama ini tak pernah kelihatan dan nabi boleh tengoklah langit pertama langit kedua sampai langit ketujuh Kemudian Nabi dipertuntunkan Baitul Ma'mur Yang selama ni tak ada sampai dia orang Nabi ditunjukkan Sidratul Muntaha Nabi dipertemukan dengan Senior-senior dia terdahulu Terdiri daripada Nabi Adam Sampailah Nabi Ibrahim AS Dan antaranya Ini pelajaran kita nak ambil Nabi diperlihatkan Gambaran umat dia yang sengsara dan juga bahagia di hari kiamat nanti. Ini kita nak fokuskan malam ini. Dalam peristiwa itu Nabi dipertontonkan sebahagian daripada gambaran apa yang akan berlaku kepada umatnya yang akan menghadapi kesengsaraan semasa hari kiamat nanti. Pertama Nabi ditunjukkan tentang umat dia yang masa di dunia suka makan duit riba. Pertama sekali ditunjukkan satu hari Nabi cerita kepada Abu Hurairah, raaitu lailata usriya bi lam mantahaina ila sama'is sabi'ah fanazartu fawqi faiza ana biradin wa barkin wa sawaiqa qala wa ataitu ala qaumi butunuhum kalbuyuti fiha alhayatu tura min khariji butunihim faqultu man ha'ula'a ya jibril qal haula'i Nabi cerita pada Abu Hurairah pada malam saya israk saya sampai ke langit ketujuh saya pandang ke arah atas saya nampak kilat peti halilintar saya pandang ke depan saya tengok ada satu kaum kumpulan orang perutnya sebesar rumah perut sebesar rumah da dalam perutnya itu pula penuh dengan ular dan ular itu boleh lihat dari luar maknanya perutnya transparent tak tinted nampak dalam ular belengka dalam perut dia perut pula besar rumah tak dapatlah kita nak gambarkan maka kata nabi fakultu man haula ya jibril siapa ni ya jibril pelik sangat ni perut dalam besar banyak ular pula kata jibril inilah umatmu yang suka makan hasil riba Hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Abi Shaibah. Ada juga riwayat daripada Samurah bin Jundab. Digambarkan dalam peristiwa Isra, orang yang suka riba digambarkan seperti orang yang berenang pada sungai dan mulutnya disumbat dengan batu. Ra'aitu lailata usri abi rajulan yasbahu fi nahrin wa hijara fasaaltu ma hadza fakilali li akilur riba. Saya ternampak juga pada malam Isra ada seorang lelaki-lelaki berenang dalam satu sungai mulutnya disumbat dengan batu. Saya tanya kepada Jibril siapakah itu? Ini kaki makan duit riba kata Jibril. Hadis riwayat Imam Ahmad. Tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, kita riba ni kena tinggalkan. Sama ada kita sedar ke tak sedar, kita kena tinggalkan. Masalah sekarang bila kita Jabatan Mufti ke ustaz-ustaz bagi nasihat tentang riba, orang marah. Padahal riba ni dosa besar. Kita nasihat jangan duduk dengan dunia perbankan yang ada riba, marah pula. Tak boleh begitu. Ini menegur benda dosa besar. Sebab itu riba ini benda kita isytihar perang dengan Allah riba ni atau aziadah atau increment ataupun excess ini pada perkara tertentu yang lebih menjurus kepada terlebih pada sesuatu iaitu pertama sekali contoh dalam hutang contohnya kita beri seribu minta bayar balik seribu seratus maka seratus itu adalah riba sama ada kita rasa tertindas atau tidak rasa tertindas ada juga riba kerana bayaran secara bertangguh Contohnya kita perlu bayar RM2,000 dalam masa 5 bulan Tiba, -tiba si penghutang tak mampu bayar dalam jangka masa itu Lalu si penghutang beri tangguh Dengan syarat daripada RM2,000 jadi RM2,050 Sebab lambat bayar Maka RM50 itu adalah riba Riba misalnya dalam tukaran barang dengan barang Ini ada 6 jenis barang lah Contoh tukar emas lama 2 gram dengan emas baru 3 gram kalau ada pertambahan, pengurangan, maka ia adalah riba. Apalagi contohnya bayaran emas dalam waktu yang tertangguh. Yang ini agak teknikal. Ada fatwa, ada perbahasan. Tapi bila ada orang-orang yang cuba nak memperbetulkan benda ini, lalu dituduh menyusahkan orang, nyaya ke orang dan sebagainya lagi. Sedangkan riba ini, bahananya besar. ar riba sab'u Aisyaruha ay ay ruha, Ayang kihar rajulu ummahu Dosa riba ini ada 72 pintu Dan yang paling ringannya adalah sama seperti hukum seorang berzina dengan maknya sendiri Kata Nabi Tuan-tuan Kalau kita baca suat khabar, baca berita Tiba dapat cerita ada seorang anak Memperkosa ibu kandungnya Apa reaksi satu Malaysia Terutama golongan netizen Konoha ini sudah pasti dia akan kecam beramai-ramai Gelombang kutukan pasti berlaku luar biasa sekali Tapi bagaimana halnya <coughs> Jika ada bank yang mengiklankan atau mempromosikan pinjaman dengan bunga Ada ataupun tidak pengengkaran ataupun protes besar-besaran terhadap tawaran ribawi itu Ataupun itu dianggap berita biasa Atau bahkan akan menerima pula puji-pujian kerana lunaknya bunga-bunga pedah yang ditawarkan sebab itu benda ni kita tak dapat nak ulas panjang sebab sangat teknikal dia orang yang sesuai cerita tentang riba ni orang yang duduk dalam dunia muamalat sebab saya tradisional mungkin kita tahu kita kita lama begini-begini tapi sekarang transaksi ataupun urus niaga itu semakin complicated memerlukan orang yang duduk dalam dunia syariah muamalat Baik tu nak selamat tuan-tuan Boros niagalah dengan Sistem perbankan Yang menggunakan cara islami Jadi lebih selamat lah Dah tolong tolokkan mana patut zakat Kita zakat Ni panjang lah ceritanya Apa yang mustahak Berusaha lah untuk menjauhi riba ada satu hadis lain Nabi sebut la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mu'kilahu ni kata Abdullah bin Mas'ud Nabi pernah menyebut aku laknat orang yang makan riba dan orang yang beri riba ni hadis riwayat Muslim Ketika mendengar hadis ni Al-Qamah radhiyallahu anhu dia tanya kepada Ibnu Mas'ud Adakah orang yang makan dengan orang yang beri riba saja laknat dari Nabi? Macam mana pula orang yang kerja tolong rekod kan Key in data masuk dalam komputer Ni ayat sekarang Alah, Kalau dulu juru tulis Bagaimana dengan saksi dia Ibn Mansur kata saya tak sure Saya dengar setakat itu saja Awak boleh verify dengan sahabat lain Kau ada maklumat Datang Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Sahabat juga Dan dia menjawab pertanyaan Al-Qamah itu Kata Jabir La'ana Rasulullah Ya'akilal riba' wa mu'kilahu wa katibahu wa syahidaihi wa sawa'un nabi laknat orang makan riba beri riba penulis transaksi riba saksi riba kata nabi semua tu dua kali lima lima kali dua belaka kata nabi mereka itu semua sama dua hadis ini dua-dua diriwayatkan oleh imam muslim dalam sahihnya dan dia masuk dalam kitab Al-Musaqat bab lu'ina aklu riba wa hadis nombor 408 hadis nombor 4069 sekali lagi cerita riba ni tak popular masyarakat kita kalaulah dia boleh bawa gelombang boikot tu kepada institusi yang riba oh kan itu lebih bermakna lagi sebab saya tengok gelombang boikot jaya lalu KFC, lalu MACD dan macam-macam, memang tak berapa ada orang, maknanya netizen berjaya-berjaya buat tapi alangkah indahnya kalau benda yang sama dia buat kepada kedai nombor eko misalnya, benda yang jelas haram, hak jelas ada dalil, oh itu pasti kita akan merasa nekmat daripada suasana itu, jadi moga-moga kita semua tak terlibat dengan riba, eh, riba ni susah di dunia susah di akhirat tak payah dunia pun susah akhirat lagi lah susah jadi nama yang, pertama Nabi nampak balanya adalah orang makan riba perut besar rumah dalam perut ada ular pula lagi ni yang pertama yang kedua Nabi cerita kepada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Ra'aitu lailata usri yabi qauman lahum mashafiru kama ibil Wakat wukila bihim mayak khuzu bimasha firihim, thumma yajalu fi afwahihim sakhran min al nar, yahruju min asafilihim. Fakul ya Jibril man haula? Fakal haula illadzin yakulun amwal al yatama zulma. Pada satu malam ketika aku diisrokan, aku melihat satu kaum yang bibir mereka terjuih macam bibir unta tuan-tuan biasa tengok unta dekat Arafah kan atau dekat piramid ke bibir terjuih macam unta kemudian aku tengok ada orang tarik pula bibir tu <tuh> bibir tu lah terjuih tarik pula dia orang macam main tarik tali jadi bibir tu ditarik pula orang kemudian dalam mulut mereka disumbat pula dengan batu Batu tu pula kata Nabi Sakharan minal na Buat batu api neraka Teruk sangat Bibi terjuih Tarik dia orang Sumbat pula mulut dengan batu daripada neraka Nabi ngeri menengok tanya kepada Jibril Jibril man ha'ulah Siapa pula ni ya Jibril Jawab Jibril inilah umatmu Jadi tuan-tuan okay, saya teruskan je lah Balik kepada cerita tadi bila tanya kepada Jibril siapa ini yang Jibril teruk bibir terjurih tarik dia orang mulut sumbat dengan batu neraka. Ini umatmu yang suka selewe harta anak yatim. Dia makan duit anak yatim. Memang tuan-tuan buat rumah anak yatim boleh buat duit. Ini bukan kita kata kawan-kawan kita yang buat rumah anak yatim tak. Buat rumah anak yatim insya-Allah ada dana. Apa sebab? Kerana orang simpati kepada anak yatim Saya dulu jaga masjid negeri Kita buka banyak tabung Masjid kalau nak sumbangan banyak Tabung kena banyak Kalau boleh jemaah naik ke masjid Melangkah tabung Maknanya banyak betul tabung dia Saya lock tabung pun boleh masuk Lepas tu kalau selangor Masuk tangga tabung dulu Tabung dulu Tengah ceramah Golek tabung Kedak-kedak-kedak-kedak Pergi ke belakang Jadi kita buat tabung tapi kita separate lah. Ni tabung untuk keceriaan contoh. Ini tabung untuk um, misalnya pendidikan. Ini tabung untuk ceramah Mol de akan datang sebab kita nak buat ceramah kena tuk, kutip awal. Baru boleh buat majlis tu besar sikit. Kemudian kita ada satu tabung, tabung anak yatim. Dalam banyak-banyak tabung, yang paling tinggi kutipan tabung anak yatim. Tabung anak yatim kutipan banyak lebih pada setengah juta duit dia dalam bank bank Islam lebih pada setengah juta kita terpaksa separate account tak nak campur sebab takut akan masuk neraka Sombat mulut batu tak berani pula dah banyak sangat terpaksa buat account lain jangan main baik itu ramai kawan saya yang buat uh, tempat anak yatim ni dia kata alhamdulillah rezeki Allah bagi kadang kita iklankan kita punya pusat anak yatim ada nombor akaun hari-hari duit masuk hari-hari buat orang belas dengan anak yatim jadi ujian dia berat kalau jenis gambar mata ha, tak ada benda bel payah lah jawab tak lama lagi ni contoh marah pulak orang yang beli bel payah amanah tu amanah kita jaga elok-elok duit anak yatim ni ataupun pok-pok saudara yang menjaga anak saudara dia mana ayah dia meninggal adik-adik kita meninggal anak saudara ada, harta dia ada apalagi umur dia belum sekian-sekian tak boleh turun ke dia, kita jadi penjaga ha, jangan kita kong kali kong pulak dah, pergi jalan sampai Disneyland apa semua, tak boleh begitu awak buat perangai begitu ha, esok neraka, bibi terjuri mana tuan-tuan esok daripada masa nampak orang bibi terjuri ha, tu semua, kong kali kong duit anak yatim semua tu kita minta jawab lah. duit anak yatim ni amanah orang, tak boleh tu yang keluar yang ketiga Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu ada satu riwayat dia tanya kepada Nabi, "Ma ra'aita lailatul ya Rasul?" masa malam Isra' Mikraj tuan nampak apa? Kata Nabi, "Ra'aitu ummati dorbayn." Aku tengok umat aku masa hari kiamat nanti pecah kepada dua kumpulan. "Dorbun 'alaihim siyabun ashaddu bayadan min al-qirtas." satu puak ni dia punya pakaian dia putih macam kertas macam kertas A4 putih adapun wadarabun alaihim siabun ramadun tapi ada satu kelompok umat aku pakaiannya warna kelabu warna grey kan pelik dia dua warna faqultu ya jibril man haula Aku pun tanya kepada Jibril, apa yang ada dua ton kala ni wahai Jibril? Jawab Jibril, amma ashabu siyabi ramadi fa innahum khalatu amalan saliha wa akhara sayyan. Kata Jibril itu adalah umatmu yang warna kelabu tu yang putih tu clear lah, putih. Yang kelabu tu ya Rasul adalah orang yang masih hidupnya dia punya amal baik dengan amal buruk bercampur dia maknanya balance account dia semayang semayang juga mencuri motor mencuri motor juga contoh contoh semayang masjid keluar curi selipar orang contoh contoh dia balance maknanya semayang masjid pun dia masuk dengan karaoke pun dia juga contoh ni contoh contoh semayang masjid pun dia ataupun imam contohnya ada dua watak payah juga eh awak imam tapi dalam masa yang sama Naib Johan snooker pun kat daerah jadi dia Hak <laughs> Johan tu tokek snooker tu dia Naib Johan ni contoh tak ada benda ni berlaku contoh ertinya dia bercampur aduk kita konsistenlah buat baik-baik begitu nak jahat biar jahat betul bila campur-campur ni so, ha, Dapatlah baju warna kelabu Itulah tak adalah hukuman apa-apa Tapi kita cam lah nanti Di padang masyar Jalan tengok Oh kelabu ya Mana <gurna> Kan minta orang mandi ya ha, Awak Orang masjid minta orang mandi Dia jadi jadi kelabu lah sebut. Kalau kita kaji pun black area white, white area Black white Kita ada grey area juga kan Kalau orang kajian keselamatan macam penceramah kan orang selalu kategori kat we oh, ni penceramah blacklist ni senarai hitam yang ni senarai putih ini senarai kelabu orang pun buat senarai kelabu tak tahu alik mana ada <laughs> dia panggil kelabu kelabu ni biasanya tak tahu pendiriannya katlah mana DAP lah bahasa kita muda DAP ni duduk atas pagar dia panggil duduk atas pagar tak tahu di mana wallah hak ula wallah hak ula ha baju kelabu pula esok tu yang ketiga yang Nabi nampak yang keempat ada satu hadis daripada Anas bin Malik ni apa yang Nabi nampak lah Nabi share kata Anas Nabi cerita ra'aitu laylatat usriya bi rijalan tuqradu shifahuhum bimaqarida min narin Fakultu ya jibril man haulai haulai khutaba'u min ummatika Ya'muruna nasa bilbirri wayyan sauna amkusahum wa hum yatlunal kitaba afala yaqilun Pada malam Isra aku melihat ada sejumlah lelaki yang kerja mereka yang mana mereka ini bibir mereka digunting dan gunting tu buat daripada api neraka bibir kena gunting jadi Jibril nabi kita tanya kepada Jibril man ha'ulai siapa ini wahai Jibril bala apa lagi ni gunting bibir sendiri pakai gunting pada api ni maka jawab Jibril ha'ulai khutaba'u min ummatika mereka ini adalah khutaba khutbah ni apa maknanya orang yang beri khutbah dalam bahasa mudah mereka itu wahai Muhammad adalah penceramah penceramah orang yang khutbah orang yang menyampaikan syarahan min ummatika mereka ni umatmu kerja berceramah apa sebab gunting bibir sendiri ya muruna nas bil birri wa yansaul anfusahum dia siang malam suruh orang buat baik dia sikit habuk tak buat dia suruh itu ini pun suruh itu. dia haram buatnya dia niat nak makan komisen je kerja kata tak apalah so orang buat baik orang tu buat kita dapat pahala <laughs> nak makan komisen je kerja ni wahum yatluna alkitab <tik> afala yaqilun dan mereka ini membaca kitab mengajar orang tapi macam tak ada otak kata nabi hadis riwayat imam ahmad yang ini menjadi suatu amaran yang sepatutnya diambil perhatian oleh kita para asatizah ini ustaz-ustaz, ustazah kena ambil perhatian hadis ini. Dia dalam banyak hadis memang Nabi cerita orang yang mengajak orang buat baik, mengajak mencegah orang buat mungkar, ini bagus. Tapi kalau dia tak buat, dia punya hukuman lebih berat pada orang lain. Antaranya kalau kita tengok rangkaian hadis-hadisnya Orang yang suruh orang buat baik Tapi dia lah tak buat nombor satu Ataupun dia larang orang buat Dia lah paling suka nombor satu Maka orang ni masuk dalam neraka Bukan masuk ikut pintu biasa Tak Dilemparkan dalam neraka Sampai terburai perut Ada satu riwayat Kata Abu Wail radhiyallahu anhu Yuja'u birrajuli yaumal kiamati fayulqafinna pada hari kiamat akan dihadirkan seorang ahli neraka yang mana fayul Qafinar. dia dilemparkan oleh malaikat dalam mangga. Dia campak begitu saja fatandaliku aqtabuhu finnari fayaduru kama yaduru imaru biruha bila dilempar oleh malaikat perutnya terkeluar terburai isi perutnya dan dia pula dipusing diputar-putarkan oleh malaikat dalam neraka itu seperti keldai yang menarik mesin giling kena pusing disiksa fa ahlun nar alaihi fa ahli neraka yang lain jadi heran ahli neraka tu dah teruk dah kena azab bila dia tengok mamak ni ui ini rare ni kita orang tak ada kena campur begini. Awak ni berat sungguh dosa ni. Siapalah orang ni? Hai fulan ni masyak nuka. Siapa engkau ni? Bila orang tu pusing saja mereka pun tanya. Eh ustaz! Ni contoh marah pula ustaz. Saya boleh sebut sebab saya ustaz. Kalau orang lain cakap mahu, kena entahlah orang tu. Eh ustaz! Alaysa kunta muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Bukankah tuan dulu berceramah ajak kami buat baik? Suruh kami jangan buat benda tak elok. Kenapa ustaz lebih teruk pada kita orang perbuatan-perbuatan buruk ni? Apa cer? Dia borok juga. Apa jawab orang ni tadi? Qal kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi wa anhaakum anil munkari wa atihi silap saya dulu saya suruh kamu buat makruf buat baik tapi saya sikit habuk tak buat dan saya larang kamu buat mungkar tapi saya lah pebrek nombor satu buat kemungkaran hadis riwayat Imam Bukhari hadis sahih baik tu nak ceramah ni bukan senang Memanglah glamour Sambut dia orang Cium tangan Empat siku Suka Ni saya ni peceramoh kecil-kecilan Ni tuan-tuan Kalau peceramoh besar sampai ke sini Orang pakai ke belakang-belakang orang Peminatnya ramai Suka dihormati Dimuliakan Tetapi Kalau apa yang diucapkan Diseru itu tak dibuat Oh berat Berat Kisah tentang Uh, seorang lelaki yang pecah perutnya dalam neraka ini rentetan daripada satu riwayat riwayat ni riwayat panjang kata Abu Hurairah ini juga mendatangkan keinsafan lah kepada kita yang selama ini banyak buat ibadah tapi kita tak tahu Allah sudi tak terima ibadat kita kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi pernah bercerita Inna awwala nasi yuqda yaumal qiyamati alaihi rajulus Orang pertama akan diadili yang akan menjalani prosiding mahkamah pertama sekali adalah orang-orang yang mati syahid. Yang nombor satu prosiding mahkamah di akhirat mati syahid. Jadi mereka dipanggil. Ketika itu Allah malaikat akan bersoal jawab. Fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha qala fa ma amilta fiha qala qataltu fika hatta astushhidtu. Ali yang mati syahid ni tadi malaikat pun bawa lah brosur, menu, bakal-bakal nak masuk syurga ni semua. Ha, ini package yang ditawarkan syurga awak ada ni, ada masak, ada ada bedah dari ni. Oh, dia pun sukalah. Awak suka tak? Suka kata orang tu. Lantas Allah bertanya, "Wa amil tafiha?" Awak buat apa yang baik sangat sampai awak rasa awak layak? Dan mamat ni dengan confident jawablah. Qatal tu fika hatta Eh, saya dulu berjihad. Saya berperang semata-mata kerana mu ya Allah sehingga saya mati syahid.